Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Siti Nurdiyati Zaidi dalam Dunia 11 Pagi. Syarikat Farmasyutikal Gergasi Sanofi dan GSK akan menerima $2.1 bilion daripada Kerajaan Amerika Syarikat bagi pembangunan vaksin COVID-19. Sanofi yang membangunkan antigen untuk merangsang pengeluaran antibody merancang untuk bergabung dengan teknologi yang dibangunkan GSK bagi meningkatkan tindak balas imun. Menurut kenyataan Sanofi, lebih daripada separuh dana itu akan digunakan untuk membangunkan vaksin tersebut. Selebihnya, bagi meningkatkan jumlah pengeluaran vaksin dan logistik. Ujian klinikal bagi vaksin itu dijadual bermula bulan depan. Sementara itu, Kesatuan Eropah EU mengumumkan memeterai perjanjian dengan Sanofi bagi membekalkan 300 juta dos potensi vaksin COVID-19. Perjanjian tersebut membolehkan kesemua 27 anggota blok itu membeli vaksin berkenaan setelah ia terbukti selamat dan berkesan. Presiden Suruhanjaya Eropah Ursula von der Leyen berkata EU sedang melakukan segala termampu untuk membantu pencarian vaksin pandemik COVID-19. Argentina membatalkan hasrat untuk melonggarkan perintah berkurung yang dilaksanakan bagi mengekang penularan COVID-19. Perkara itu dimaklumkan presidennya, Alberto Fernandez. Hasrat tersebut dibatalkan berikutan peningkatan mendadak penularan kes baru wabak beberapa hari lepas. Selain bimbang, sistem kesihatan negara akan lumpuh. Langkah sekatan diteruskan sehingga 16 Ogos depan. Sementara itu, Nepal membuka semula kawasan pergunungannya termasuk Everest untuk aktiviti pendakian. Ia sebagai usaha meningkatkan kembali sektor pelancongan negara itu yang terjejas teruk akibat COVID-19. Negara itu menutup pintu sempadannya pada Mac lepas menjelang musim bunga menyebabkan kerugian pendapatan mencecah jutaan dolar. Bagaimanapun, Wakil Jabatan Pelancongan Mira Akaria memaklumkan perintah berkurung telah dilonggarkan minggu lalu. Nepal kini dibuka untuk aktiviti pelancongan. Beratus-ratus kanak-kanak dan remaja dijangkiti wabak COVID-19 di kem musim panas di Georgia, Amerika Syarikat bulan lepas. Menurut Pusat Kawalan dan Pencegahan Penyakit CDC, virus tersebut dikesan menjangkiti 260 daripada 597 peserta yang menghadiri kem itu. Jumlah kes dikhuatiri lebih tinggi memandangkan ujian saringan hanya dilaksanakan terhadap 58% daripada kluster itu. Penganjur tidak mengendalikan akan nasihat CDC agar semua peserta memakai pelitup muka dan mengamalkan penjarakan fizikal sepanjang program berlangsung. Bola sepak Piala Liga Perancis, jaringan Pablo Sarabia menerusi penentuan sepakan penalti membolehkan Paris Saint-Germain muncul juara sekaligus mendominasi tiga kejohanan domestik. Perlawanan di Stade de France itu menyaksikan PSG dan Lyon terikat tanpa jaringan sehingga tamat masa tambahan, menyebabkan perlawanan diheret ke penentuan sepakan penalti yang akhirnya memberi kemenangan 6-5 kepada PSG. Seminggu sebelum itu, PSG turut menjuarai Piala Perancis selepas mengalahkan Saint-Étienne 1-0. Kelab tersebut turut dinobatkan juara Ligue 1 selepas menamatkan saingan musim ini di tangga teratas Liga. F1 Grand Prix Britain di Litar Silverstone, Lance Stroll merangkul tempat pertama pada sesi latihan bebas kedua mengatasi pelumba Red Bull Alexander Albon dengan kelebihan 0.09 saat. Prestasi pelumba Kanada itu sedikit sebanyak membantu Racing Point yang ketika ini menghadapi situasi sukar berikutan seorang lagi pelumbanya, Sergio Perez, disahkan positif COVID-19. Pengganti Perez, Nico Hülkenberg yang baru dipanggil semalam mendapat tempat ketujuh. Pendahulu kejuaraan Lewis Hamilton pula hanya menduduki tempat kelima, manakala rakan sepasukannya Valtteri Bottas di tempat ketiga. Kedua-dua pelumba Mercedes itu dipisahkan oleh pelumba Ferrari Charles Leclerc yang menduduki tempat keempat. Dalam pada itu, perlumbaan Grand Prix MotoGP hanya akan tertumpu di Eropah. Ia selepas perlawanan di Malaysia, Argentina dan Thailand dibatalkan susulan pandemik COVID-19. Demikian pengumuman bersama oleh Badan Pentadbir Sukan Permotoran, Persekutuan Motosikal Antarabangsa, Persatuan Pasukan Pelumba Antarabangsa dan Dorna Sports. Sekian berita yang disunting oleh Siti Aisyah Melissa Yohanis dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.